Hak setiap juga Arab Santerik ujumang arjad Arab Sau. Kawai kedukan restoran kebedon. Amur peran persyak berkestan taksi jayau. Kelaki mending kensan-kensan. Hak bah baru ki marbam berkitiar. Kitar apa kata kedukan kila ingkong lut. Terkum gajing yuk jing tiap layatu. Maka tiga jing jia kedai kebala jia. Kepur kumbas. Pau baji amin setiap. Bat kepadang sedang pan peluk bat kemding. Kadau kebaga tiga kedukan kila peluk. Kedai namar gajing li kawai ketendong leher syat. Nika gas. Kepala penlong. Bat kemding kensan. Bat kajing julor. Jong kata kedukan. Kedai tang hapuk kajaka basyat. Hadin ketua kat Nepur kita raj menikah ke restoran kila pentip no si kipulit bat da kajing kloy kuan kipulit penlip ding layo ban tem no ketiga ding bat hak ketiga jing jia om syam ladon mano-mano ba mensau. Ustaz Nikor apa? Ustaz Nikor apa? Kamu sama apa yang nak lagi malay saya ke pergi? Sudah. Kaya kaya kaya. Eh besar mai. Kalau secara saya sih kita mana? Sering ya, hai kita nampak. Ya, kita nampak sama kita. Hello.